Rancak suara pengen rancang satai. Ia getal gue bina nanti yang ada reaction satai ke nok. Ya, betul pasal ini cuma reaction kata teman jangan video terhadap teman jangan mau. Jadi bang China pengen nanti ada reaction kata teman jangan mereka kau video kau mereka kau nanti sekarang. Tahu deh. Cek bako ding ding bako ni nak tapi ngarep pengrang. Nara, miapa aku nara saksa miapa aku ngencung ngarep pengrang. Nara cek bako ding ding apa ding ding kerja bang nak kome kaya mana kata nasi kome terbikin. Anga bako akan kena tanggung bunsu tawakan kena. Anga ra ding ding apa ding ding kerja bang tanggung anga bunsu tawakan kena anga ba. Entah kimi ngarep pengrang. Asin dalde. Niang nak tanggung cek bako ding ding a anga video kone pengrang. Uni kemen. Nara tak kiri ding ding a mi cek maka orang baru ngucap mo. Mi cek maka ding ding nama ngapa biade. Ni nama mai tak kiri ding ding kene mi cek maka orang ni nama mor pengrang. Welcome to my channel. Okay. 비자고서 딩딩이 근데 얘랑 만약 기사 안에 지금 그 딩딩은 아니고 먼저 그만 손 딩딩 괜히 손이 쎄쩜 그러다 내가 봐 그 딩딩이 그냥 선체 내가 봐 누구인 건 나 그러다 두시나 삼인조 싱그랑 다리 두시그 넉하 싱그랑 두시나 민가나 싱그랑은 두시겐 콩벌프니 Zikninak kam kapa mung cha irngi Zikwaba na kam kapa na thai da thang ma Anthan bin ma ni jingan chao gwin na mo Bas na ya Anthan bin ma ni jingan chao gwin na chinde Gwitik wija Nini na Zikwaba ko ding ding ako Jumang na Jumang na knak tam inga na A nunu magupa Nunu magupa A zanche jumang wasa biya ding ding na minga ko Zikwaba ko Ma na ama Ya Bersih getal ke sokpa ni kemen kusyong wa nangku tem Bersih tu sok pada ni kau mula kena, khusyuk ingat na, dikira mana cikgu bawa ting ting nak kena, ya, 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 kasih ingat kita tak le, ya, ya, tangji hujan selat dia dia misok na wal, na misok na wal, misok na wal, cung flat ting ting iruai ingat na mo, tapi salgu benda na ya deh, salgu apa dia apa ting ting nak mana? Salang cie, aje mama kalau mula khusyuk ya, dumdum iru apa, hai. Jika bawa ding ding, ada pernah nak suara ram? Ya, faham kau. Nasib jika bawa ding ding, apa ding ding kerja ni kau mungkin nak apa ni? Jika bawa ding ding, jangan cari tempat kalat tanam kalat baby juga ya, cara batalon ayah. Orang dah si dia kahsan, siapa dia kahsan? Khusyukan ding ding, panas cendera neng mo. Kau deh ding ding, kau deh cari tempat kalat tanam sekarang last tu deh kalat tanam kalat tanam kalat tanam cendera neng mo. Ya, macam orang injok. Ya, ya. Muka dia muka. Ya, bukan main dah. Mamu. Hui. Wah. Ayah. Macam apa ni? Siapa? Jumang cak. Cuma bapak ko nak ni abis ni bisa ko. Rumit berat. Mamu. Ko ada buka thala. Jumang cak nak ko. Ya, jumang cak dengan dengan hehe nang mo. Zaman nak ko makan. Dak ti bu ti dak ti bu ti. Pasal bapak nak kalat tak. Cak ti sampai kalat tak nak. Kamu ada cuk. Nah, aku tu. Iku ni pelik kata mak. Bolu cakap kak, yuk gemuk sangat jok. Kena mak. Aku dah nanti saya bolu cakap saya mak macam jok mo. Cila, kungkija, kungkija, rumah kau nak. Tak bangun sih. Sih, kena cuci mana? Sih, kena cuci mana? Cuma nak jok na. Ada cuma nak kau bawa mana? Jika bawa ding ding, kau nak kata deh. Bersih kita Sal cangsak pada ini semua dengan main ding ding akan biar bal. Jangan lupa dengan mereka kerana kau dingin thay jual salgupan. Jika nak kau semua dengan salgupan dingin thay dengan mereka. Pasi pun nak kalau tak pasi pun nak kalau tak ding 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 ding. Jangan lupa. Sasi tangsi kalau tak jika bukan cara faham nak kalau tak jauh. Cara faham nak kalau tak jika bukan kau orang jauh. Saya ding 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 semua jika bukan dia jika bukan kau orang jauh. Dokna mana kata orang bolu cakap mana dah. Jumang cium mukjum cuman muka. Kalau mukarak sangat saja, depan ani mana akan aku nak cikkan ni muka depan aku tak ke, ayah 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 ni mana, gombol aku kering semua cikkan aku mai tak kengan, dasar anjing nama thali bina kita mana mu, cikkan ini keful thai sah bini, mai barak aku, bini mai kaya kengan bini, jumang cik, mai kaya kengan depan aku keful thai sah, anjing nama tak ke masih nak kita mana kalau mu, lepas ni nasumu komen kan kat ni bo, nasumu ada, ada sahabat dia, itu kan aku cikkan ani sahabat dia kujangan mu, ke mana nasumu ada cikkan aku ding dingin ni mana dingin kita, komen kan nak nak kat ni semua terbuka, orang mana dapat deh, nani. Jika bani makam kasih dinding langsung kamu mula berang. Saya kati kon, betul lah mo. Ya, tangji hujan selat dia dia misalnya.